Assalamualaikum semua. Lama kata tak video Nani. Inilah Nani. Okey, hari ni Nani nak share sikit berkaitan dengan satu skincare daripada THEFACESHOP, iaitu DR.BELMEUR. Nani dah kenal ni daripada dekat Korea tahun lepas tau. Memang best dan recommended. Okey, untuk pengetahuan korang, DR.BELMEUR ada keluarkan dua set, iaitu dari repair dan juga clarifying. Dua-duanya memang bagus untuk healthy skin dan juga untuk kecantikan kulit kita, dan dia custom made tau dengan natural formula. Depan Nani ni ada 3 benda, iaitu untuk daily repair. Nani memang suka sangat sebab Nani ni kulit combination, so dia ada part yang kering, ada part yang berminyak. Yang hujung sekali tu atau salt cream, yang tengah-tengah tu pula adalah toner, dan yang terakhir moisturizer. Tiga-tiga ni memang best. Okey, step pertama, Nani akan gunakan moisturizer ni tau untuk lembapkan kulit, dan dia juga sangat bagus untuk elakkan kulit kita daripada irritation. Memang best, serius. Lepas tu yang kedua, Nani gunakan pula apa dia, iaitu toner. Toner ni sebenarnya berfungsi untuk balancekan balik kelembapan kulit kita. Biasalah bila cuaca panas, duduk dalam aircon lagi, mesti kulit cepat kering kan. Tapi dengan toner ni no problem, memang tak ada masalah lagi untuk cantikkan kulit. Dan okey, yang terakhir Nani gunakan apa dia? Ini dia, iaitu Atau Salt Cream DR.BELMEUR. Apa tu Atau Salt Cream? Okey, Atau Salt Cream ni sangat bagus untuk mereka yang ada masalah kulit, terutamanya eczema, sebab ada mengandungi garam dari laut mati yang terbukti boleh lembapkan kulit. So, korang semua nak tak DR.BELMEUR skincare range ni daripada THEFACESHOP? Memang best. Nani memang highly recommended tau. Sebelum tu, ni Nani nak tunjuk, Nani ada satu set trial pack yang akan Nani buat giveaway kepada semua yang share video Nani ni. Nampak tu ada cleanser, ada toner, moisturizer dan juga Atau Salt Cream dengan bag-bag ni sekali Nani bagi. Korang nak tak? Kalau korang nak, cepat share video ni dan kita tengok siapa yang menang. Bye!